Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak pelajar, selamat datang ke channel Cikgu Hilda. Baiklah, hari ini kita akan belajar mata pelajaran pengajian am semester 1, STPM. Fokus kita kali ini adalah bab 2, iaitu Malaysia Negara Berdaulat. Konsep dan ciri-ciri negara berdaulat. Sebelum tu, kita kenali dulu apakah yang ditakrifkan dengan negara. Negara adalah sebuah wilayah yang didiami oleh penduduk yang menetap, mempunyai sempadan serta ditadbir oleh sebuah kerajaan yang sah. Jadi, konsep negara mestilah melibatkan empat perkara ini, iaitu yang pertama mempunyai wilayah, yang kedua mestilah berpenduduk, yang ketiga wujud kerajaan, dan yang keempat berdaulat. Apakah konsep negara berdaulat? Negara berdaulat mestilah negara yang merdeka. Negara merdeka bermaksud negara yang bebas daripada penjajahan kuasa asing. Yang kedua, mestilah mempunyai perlembagaan. Negara mempunyai perlembagaan yang menjadi panduan utama untuk menggerakkan sistem pentadbiran negara. Yang ketiga, mempunyai identiti sendiri. Negara mempunyai identiti sendiri seperti ideologi, rukun negara, bendera, jata negara dan lagu kebangsaan. Dan yang keempat adalah berwibawa. Bermaksud negara berwibawa dan diiktiraf pada peringkat antarabangsa. Negara mempunyai hubungan diplomatik dengan negara luar. Itu adalah konsep negara berdaulat. Keyword dia adalah merdeka, mempunyai perlembagaan, mempunyai identiti sendiri dan berwibawa. Baik, sekarang kita lihat pula ciri-ciri negara berdaulat. Secara umum, ciri-ciri negara berdaulat ada empat. Yang pertama, mestilah mempunyai sempadan yang tetap dan jelas. Sempadan wilayah sesebuah negara perlu diakui oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB. Keluasan sempadan sesebuah negara akan mempengaruhi kuasa perundangan, kuasa politik, kuasa ekonomi dan sebagainya. Yang kedua adalah mempunyai penduduk tetap. Secara umumnya, penduduk yang tinggal secara tetap ialah warga negara di sesebuah negara. Yang ketiga, mempunyai kerajaan yang teratur. Kerajaan yang teratur ditentukan oleh sistem pemerintahan di sesebuah negara. Kerajaan yang teratur juga dibentuk dan ditadbir urus mengikut perlembagaan atau undang-undang di negara tersebut. Dan yang keempat, mestilah berdaulat, berwibawa, legitimasi dan keabsahan. Legitimasi ialah kebebasan menentukan semua bentuk dan corak pemerintahan tanpa perlu berasa bimbang dengan pihak luar. Baiklah, kita dah belajar tentang konsep negara berdaulat dan ciri-ciri negara berdaulat. Jadi, jom kita kenali tentang ciri-ciri negara kita, Malaysia. Baik, di sini terdapat ciri-ciri negara Malaysia. Yang pertama, diiktiraf dunia. Yang kedua, penduduk pelbagai kaum. Yang ketiga, negara berbentuk persekutuan. Yang keempat, mempunyai simbol kenegaraan. Yang kelima, mengamalkan demokrasi berparlimen. Yang keenam, mempunyai ideologi tersendiri. Yang ketujuh, perlembagaan sebagai asas undang-undang tertinggi. Dan yang terakhir, mengamalkan konsep pengasingan kuasa. Apakah yang dikatakan sistem kerajaan persekutuan? Sebelum tu, kita kenali dulu apakah yang dimaksudkan dengan kerajaan. Kerajaan
adalah sebuah badan, institusi yang bertanggungjawab menjalankan fungsi-fungsi pengurusan dan pentadbiran sesebuah negara. Kerajaan bertanggungjawab menentukan pentadbiran negara. Bertanggungjawab menjaga ketertiban dan keamanan negara, law and order. Bertanggungjawab mengusahakan kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Bertanggungjawab mengeratkan perpaduan dan keharmonian. Bertanggungjawab menjaga kedaulatan dan mengadakan perhubungan antara bangsa. Baiklah, terdapat 4 jenis kerajaan di dunia yang perlu kita ketahui, antaranya adalah monarki, kesatuan, konfederasi dan persekutuan. Monarki adalah sistem pemerintahan di mana kuasa pemerintah berada pada keturunan atau kerabat. Kesatuan, kuasa pemerintahan kerajaan pusat yang dominan. Konfederasi, kuasa pemerintahan kerajaan pusat yang terhad. Manakala persekutuan, kuasa pemerintahan dikongsi kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Ya, persekutuan adalah sistem pemerintahan di negara kita, Malaysia. Sistem kerajaan persekutuan. Sistem ini mengamalkan pembahagian kuasa antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri, di mana kerajaan pusat bertanggungjawab dalam perkara umum seperti pertahanan, kewangan, pendidikan, hal ehwal luar dan lain-lain. Manakala kerajaan negeri bertanggungjawab ke atas hal-hal dalam negeri seperti agama, tanah, perhutanan, pentadbiran negeri dan lain-lain yang tidak memerlukan keseragaman dengan negeri-negeri lain. Di Malaysia mengamalkan pembahagian kuasa. Pembahagian kuasa ini merujuk kepada jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan. Pembahagian kuasa melibatkan pembahagian kuasa perundangan antara kerajaan persekutuan, iaitu kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Terdapat 3 senarai dalam pembahagian kuasa, iaitu senarai persekutuan, senarai negeri dan senarai bersama. Baik, apa pula yang dikatakan pengasingan kuasa? Pengasingan kuasa pula adalah pengasingan tanggungjawab antara 3 badan, iaitu badan perundangan, badan eksekutif dan badan kehakiman. Badan perundangan bertanggungjawab menggubal, menghasilkan undang-undang. Institusi yang terlibat dalam badan perundangan di Malaysia adalah Parlimen. Badan eksekutif pula menjalankan dan melaksanakan pengurusan pentadbiran negara. Institusi yang terlibat dalam badan eksekutif adalah Kabinet dan semua jentera pentadbiran. Manakala badan kehakiman adalah mahkamah. Mahkamah akan memberikan keadilan kepada pihak yang terlibat dalam sesuatu kes di mahkamah. Sekarang kita lihat prinsip umum pengasingan kuasa. Setiap badan tidak boleh memiliki kuasa badan lain. Ini bermaksud badan perundangan, badan eksekutif dan badan kehakiman masing-masing mempunyai bidang kuasa masing-masing dan setiap badan tidak boleh memiliki kuasa badan lain. Contohnya, badan perundangan tidak boleh campur tangan dalam badan kehakiman. Demikian juga badan eksekutif tidak boleh campur tangan dalam badan perundangan. Yang kedua, tiada badan yang boleh bertindak di luar bidang kuasa yang diperuntukkan oleh perlembagaan. Dalam prinsip umum pengasingan kuasa juga, membolehkan semua badan menjalankan kuasa dan fungsi masing-masing. Ini membolehkan setiap badan memantau badan lain.
Apakah tujuan pengasingan kuasa ini? Ya, tujuannya untuk mengelakkan pertindihan kuasa. Untuk mengelakkan suatu badan terlibat dalam pengurusan lebih daripada satu kuasa yang boleh mengakibatkan penyalahgunaan kuasa. Untuk mengelakkan pemusatan kuasa dalam satu badan sahaja dan memberikan kebebasan kepada suatu badan tanpa rasa bimbang akan dicampuri oleh badan yang lain. Baiklah, bagaimanakah amalan pengasingan kuasa di Malaysia? Pengasingan kuasa di Malaysia agak berbeza sedikit dengan konsep asas doktrin pengasingan kerana sebahagian individu yang terlibat dalam perundangan turut terlibat dalam badan pentadbiran. Contohnya, seorang ahli parlimen menjadi anggota Kabinet Kerajaan Persekutuan. Yang di-Pertuan Agong berperanan sebagai Ketua Negara, Ketua Agama Islam bagi wilayah persekutuan dan mempunyai kuasa tertinggi dalam ketiga-tiga badan. Manakala, peguam negara yang berkhidmat sebagai pegawai kerajaan dibenarkan oleh undang-undang untuk menentukan sesuatu mahkamah yang membicarakan kes. Baiklah, itu sahaja untuk kali ini berkenaan dengan ciri-ciri dan konsep negara berdaulat. Jumpa lagi dalam topik akan datang dalam channel Cikgu Helda. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.